Hai, Assalamualaikum. 30 hari, 30 resepi Ramadan. Hari ini Marsila akan buat air sedap dengan Nasha Nazari. Alright, Nasha, kita nak buat apa ni? Hari ni kita nak buat mango float. Sedap. Jom kita start. Jom. Potong dulu buah mango. Wow, look at that. Alright, so kita nak yang potong cantik tu rasa-rasanya macam gini lah kot kan. Kita nak dadu-dadukan dia. Tu melegat, lepas tu baru melintang macam tu. So, kita ready 1, 2, Oh, cantik kejadian dia. Ini satu macam ni. Ada keluar dadu-dadu. Lepas ni kita akan blend dia. Okay, so, kita kena start. Masukkan blend. tadi. Lepas tu masukkan susu. Specialnya kita akan masukkan aiskrim. Vanila. Betul. Okay. Sekarang kita blend. Alright, jom. Okay. Nampak macam dah cantik dah ni. Yes, dah ready. Okay. Lepas ni kita nak bagi nampak cantik sikit, kita nak letak aiskrim dekat atas. Okay. Nampak cantik, memang sedap. So, lepas tu bukan tu saja, kita nak letak sikit lah orang kata apa, topping sikit. Tadi kita potong yang extra mangga tadi tu, kita boleh letak dekat atas. Tada! Alhamdulillah dah siap dah mango fruit kita ni. Allah sedapnya Nasha. Sedap ni, tengok tak sabar nak buka puasa nak minum kan. Senang je nak buat. So, korang jangan lupa untuk cuba. Alright, selamat buka. Bye.